kalau boleh hari ini makan semalam dah kurus. Okey, so <laughs> kalau ada saya ambil. Ada, ambil. <laughs> Nantikan semuanya dalam senang faham minggu ini. Assalamualaikum, apa khabar semua penonton setia senang faham? Harap-harapnya semuanya okey dan korang punya tahun 2024 berjalan dengan lancar dan Sebelum-sebelum ni kita ada bincang soal nak diet cara betul. Adakah diet untuk kurus, diet untuk sihat? Sekarang ni kita nak bercakap soal nak kurus ni perlu ke kita ambil ubat kurus ataupun ada ke cara kita nak kurus dengan betul dan kurus ini terbagi kepada beberapa perkara jugaklah. Ada orang kurus sihat, ada orang kurus nampak macam tak sihat. Itu yang kita nak bincang dan sekali lagi hari ini saya bawakan ke studio Puan Suraini Wahab, pakar nutrisi kita hari ini. Apa khabar Puan? Alhamdulillah, sihat. Ah, bila cakap soal Puan ini, kita nak cakap soal makanan. Lah soal nak kurus, soal nak diet. Itu kita cakap soal diet. Hari ini kita nak kata soal kurus. Kurus ni, setahu saya ada beberapa jenis kurus. <laughs> ada orang nampak kurus, kurus sihat. Ada orang tak nampak macam ni kurus tapi nampak macam sakit, nampak macam lemah. Betul ke ni pun sebenarnya? Kurus ni uh, of course lah macam macam Mahfi cakap tadi, ada kurus yang sihat, ada kurus yang tak sihat. So sebenarnya kita kena tengok uh, kurus tu maksudnya kategori berat badan yang macam mana berat hmm. badan yang so berat badan kita ni dia ada berat badan yang ideal hmm. BMI biarpun so, tu BMI yes. Hmm. kita tengok pada BMI uh, 23 25 lah hmm. okey yang uh, berat badan yang ideal lah so itu yang kita definasikan sebagai sihatlah kurus hmm. yang sihat tapi hari ini kalau kita tengok Uh, ramai orang dia mengejar-ngejar uh, kurus sehingga uh, terlampau terlalu kuruslah. Ah uh, itu pun sakit underweight juga. Lah. underweight. Uh, hmm. but BMI bawah 18 underweight. Uh, oh. tapi uh, kalau tengok ada juga masalah dengan kurus tau. Uh, contohnya mereka yang ada masalah anorexia. Okey. Ah uh, anorexia nervosa. Dia hmm. sangat kurus tapi dia rasa diri dia sangat gemuk. Itu masalah mental. Tak ya, memang. Oh, itu adalah isu okay. berkait dengan psikiatri punya isu. Okay. Lah. itu hmm. itu sampai dia terlampau terlampau risau dengan berat badan sehingga mereka langsung tak ambil makanan dan dia jadi isu, banyak isu yang lain. Berkaitan lah. kesihatan dah pula. Betul. Eh, yang kurus sampai nampak tulang semua itu lah ya? Ah, betul. Oh, nampak tak. macam dia nampak macam tengkoraklah. Itu pun dia kata dia gemuk eh. Ah. Ha, Apa dia tu lagi dia... saya yang seperti <laughs> ini. <laughs> Okey, soal kurus ni sebab kita punya perbincangan ni mungkin ada yang nak kata nak kurus ni kena ambil ubat untuk hmm. nak kurus dengan cara yang cepat. Tapi soalan saya, ada ke kurus ekspres ni kecuali dia lahir dah memang betul-betul kurus macam tulah. Okey. Okey, um sebenarnya bila kita ada isu berat badan kan, nak kita nak tambah berat badan tu pun dia takes time sebenarnya. Mm -hmm. ha, cuma tak realise lah tak sekilo 2 dua kilo lima kilo mungkin orang tak realise. Tapi selepas sepuluh kilo tu, okey mungkin kita dah realise oh saya dah naik sepuluh kilo. The process tu adalah takes time sebenarnya. Mm -hmm. Jadi yang kita nak badan kita ni kita ada lemak, kita ada muscles, okay. kita ada darah, kita ada air semua kan? Mm -hmm. So macam mana cara kita nak turunkan dengan cepat? Uh, so itu isu dia. So kalau kita fikir cara tak logiknya, lah, macam mana boleh turun dengan cepat sangat? Uh, so mungkin ada satu perubahan um, secara mendadak Drastik. yang berlaku dan uh, itu adalah uh, cara yang tidak sihat. lah. Okay, uh, kita ada BMI, uh, Body Mass Index ataupun berat yang ideal tadi. Apa jadi kalau kita Termasuk dalam kategori underweight mm. dan terlebih daripada kategori yang selamat. Tu. Okey, so kalau ada isu underweight, mm. uh, isu berat badan yang kurang lah, mm -hmm. so of course ada isu kita akan ada masalah kesihatan lah, mungkin uh, hormon kita mm -hmm. ada gangguan hormon ataupun gangguan dari segi tumbesaran dan sebagainya. Mm -hmm. So uh, dan uh, masalah itu lebih teruk kalau berlaku di kalangan kanak-kanak lah, mm -hmm. alright. So and then bagi mereka yang ada BMI lebih mm -hmm. uh, lebih daripada yang sepatutnya. Mm -hmm. Uh, isu yang paling uh, ketara adalah uh, masalah kesihatan. Mungkin ada masalah kerja manis, mungkin mm. ada masalah darah tinggi, uh, lemak berlebihan dalam badan dan sebagainya. So, mm -hmm. kedua-dua tu adalah uh, satu apa berat-berat uh, badan yang kita tak tak nak lah. So, kita fokus kepada BMI yang normal. Mm ha, -hmm. uh, so di antara uh, 25 lah. Ha, uh, 25 ke bawah. Alright, 18 ke 25 tu ada lebih. Bank. Tapi negara kita memang negara obesiti in in what sense yang ada data macam tu. Okey, memang kalau ikut uh, kajian eh yeah, mm -hmm. uh, memang uh, kita ada sebenarnya kita ada kajian, kita ada National Health Mobility Survey mm -hmm. which is every year kita ada buat kajian uh, tinjauan kesihatanlah. Mm. So based on kajian kita dapatilah uh, yang data 2019 memang ah uh, satu daripada dua rakyat Malaysia ada masalah berat badan sama hmm. ada berlebihan berat badan ataupun uh, obesity so which is uh, BMI adalah lebih daripada 25 ke atas di kalangan dewasa lah. Hmm, hmm, uh, hmm. so itu yang itu yang data yang kita lah. Okey. So sekarang kita kembali kepada uh, soal ubat kurus tadi. Hmm. Situasi ataupun keadaan macam mana perlu seseorang itu ambil ubat kurus ataupun tak payah pun sebenarnya. Okey, um, kenapa kalau kita tengok hari ni kan ubat kurus tu macam uh, apa macam senang dapat dan uh, laris betul laris, eh? Laris uh, so sebab pertama adalah uh, kita nak cepat tau. Uh, nak express. Nak eh? express. Kita nak kalau boleh uh, hari ni makan semalam dah kurus. Okey, so kalau ada saya ambil. So uh, memang all the time kita kita nak result yang cepat uh, so kebanyakan daripada uh, modus operandi untuk produk-produk ni adalah dia menggunakan uh, isu yang okay contoh macam uh, tak perlu bersenam okey uh, tak perlu uh, kawal makanan kan uh, so ambil je boleh kurus uh, 10 kilo dalam masa 10 hari so benda-benda macam ni dia sangat uh, apa membuatkan uh, orang teruja untuk uh -huh. nak mencubalah. Okey. Uh -huh. Kalau isu perlu ataupun tidak, uh, saya ada dua jawapan. Ah okay. uh, okey, ya dan tidak. Oh, okey. Alright. Kita so, boleh tidak dulu. Okey, kita <laughs> tidak. So, pertama sekali, uh, kalau kita memang bergantung kepada ubat untuk kurus tulah, uh -huh. alright. Sebab kalau tengok dekat pasaran, dia ada ada a of kategori uh, tahu. Uh -huh. Ada macam-macam kategori untuk Uh, ubat kurus ataupun hmm. produk untuk kuruslah dari segi pakaian sehinggalah makanan okey Uh, so pertama pakaian pun ada kan pakai mm -hmm. boleh nampak kurus ataupun boleh turun berat badan sekian-sekian mm -hmm. dengan hanya pakai seluar dan baju macam ni mm -hmm. alright so lepas tu kita ada juga ubat yang macam minum uh, itu adalah sebab minum dia ada sama ada meal supplement ataupun mm -hmm. untuk kawal selera makan mm -hmm. ataupun tinggi serak ataupun dalam bentuk juice there's so many dan kita juga ada ah uh, blocker contoh macam carb blocker uh, fat blocker so kita makan contoh makan pil carb blocker so kita makan ...kabur-kabur tak diserap. Hmm. Makan uh, fat bloker, makan makanan berlemak... ...lemak tak diserap. Okay. So, there's a lot of categories of the product supplement. So, sekarang ni... Uh, ...kita kena pandai. Yang pertama adalah... Uh, ...bila kita macam, okey saya nak ambil produk untuk kurus ni... ...so, pertama adalah kita kena tengok... ...adakah produk itu selamat adakah ianya diluluskan oleh Kementerian Kestia Malaysia mm -hmm. ataupun ada tak apa-apa sertifikat -apa ataupun apa-apa proof yang mengatakan mm -hmm. uh, this product is actually safe to eat lah mm -hmm. safe to consume kan uh, selamat untuk di dimakan sebab itu yang paling penting mm -hmm. kan uh, sebab itu yang paling penting yang kita kena fahamlah lah mm -hmm. right. yang kedua adalah uh, kalau kita nak ambil produk tu kita kena tengok adakah uh, ianya uh, untuk kebergantungan kita ataupun untuk kita nak replace certain-certain uh, kita punya meal. Contoh macam pagi kalau kita biasa makan uh, nasi lemak roti canai kan uh, so which is calorie uh, yang tinggi. So kita cuba nak ambil something yang calorie uh, rendah mungkin dalam bentuk serbuk ataupun minuman. Uh, so which is that one is uh, okay as long as dia mungkin tinggi nutrien, uh, rendah kalori sesuatu yang macam itulah. Ah. Hmm. Uh. Saya rasa Puan, Puan pun dah menjawab soal perlu ataupun tidak dia hmm. dalam, dalam satu satu nafas yang saya retak itu. <laughs> okay. Kita, saya, saya rasa ini satu tanggungjawab kita juga nak kongsikan kepada penonton kita, hmm. Uh, Puan. Dalam soal, sebab sekarang kita lihat ada banyak lambakan produk, kurus dan sebagainya. Hmm. Apa perkara pertama yang perlu kita lihat supaya kita perlu berhati-hati? Sebab kita tak nak. Hmm. Kita nak kurus tapi kita sanggup sangat ataupun terdesak sangat nak kurus mm -hmm. sampai kan kita tak sedar sebenarnya produk-produk ni sangat membahayakan kepada kita. Apa apa indikator utama yang perlu kita lihat? Yang pertama adalah kelulusan daripada Kementerian Kesihatan Malaysia. Mm -hmm. So kita kena tengok sama ada ubat itu adalah kategori ubat ataupun kategori makanan. Ah. ah sebab kita duduk lama-lama pandang ni. Betul sebab Aha. Ah, biasa ada juga yang mengatakan oh produk kami diluluskan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Okey lulus tu dia ada satu adalah uh, lulus dari segi ubat lah. so kalau ubat dia adalah dia punya MEL, punya apa uh, pendaftaran dan sebagainya dan normally uh, produk yang berbentuk-bentuk pil macam tu memang memerlukan kelulusan yang uh, apa daripada apa Kementerian Kesihatan Malaysia tapi ada juga satu bahagian yang namakan adalah kelulusan kerana produk itu adalah makanan Uh, contohnya macam minuman-minuman seperti kopi uh, apa apa makanan seperti uh, apa minuman jus ataupun bancuhan serbuk-serbuk uh, uh, coklat dan sebagainya. Uh. So itu hanya kelulusan daripada Kementerian Kesihatan yang adalah uh, makanan. So bi biasanya kalau produk yang makanan ni kita tak boleh a uh, claim uh, kita tak boleh membuat tuntutan klaim uh, claim macam okey produk ni kurus boleh menurunkan 10 kg dan sebagainya sebab uh. dia adalah sekadar makanan. Hmm. mungkin makanan pengganti kepada nasi lemak roti canai tadi tapi lebih apa tinggi, lebih rendah dengan kalori. so hmm. tidak sepatutnya tidak di, di, dipasarkan dengan secara um, secara berlebih-lebihan lah. Hmm, uh, hmm. Overrated kan? Overrated, eh? Right? yes. Okey. so um, tips kalau kita nak kurus. So, kita tetap kena makan. Dan rakyat Malaysia ini, um, nasi itu kalau tak makan, macam saya kata tak makan nasi itu saya pening kepala. <laughs> okay. So, ada konsep suku-suku separuh lah. Ap Apa lagi konsep yang perlu kita ada supaya kita tak perlulah ambil obat kurus ini, tapi kita cara yang sihat, semua sihat. Tak adalah kita ada masuk banyak sangat berdasing dalam badan. Kalau pada sayalah. Okey, pertama sekali adalah uh, fokus kepada makanan secara semula jadi. Uh -huh. Kalau kita makan ikan, makanlah ikan bentuk ikan. Uh, janganlah ikan dalam bentuk bola-bola ke kan. Uh, so fokus kepada makanan semula jadilah uh, which is a uh, plant based food. Alright ah uh, so yang pertama yang kedua adalah ikut portion ah uh, contoh macam suku-suku separuh yes ah uh, tapi kebanyakan kita hanya amalkan suku-suku suku separuh tu waktu tengah hari ataupun malam. Pagi kita tak amalkan suku-suku separuh. So biasanya suku-suku separuh tu kena amalkan the whole uh, apa main meal lah. Uh, mm. kalau pagi pun kena ada suku-suku separuh juga. Contoh kalau nak makan nasi lemak yes tak ada isu boleh makan nasi lemak. Suku nasi lemak Uh, suku uh, protein uh, dan separuh tu adalah sayur. Hmm. Uh, tapi biasa tengok nasi lemak kita cuma ada dua keping je <laughs> timun betul, kan betul. Uh, which is <laughs> tak cukup suku separuh. Ah okay. salah tu. <laughs> salah Ah uh, so biasa uh, tengok kepada tapi yang paling penting adalah kita kena tengok amalan kita. Kita suka makan apa. Hmm. So kita ubah sikit demi sedikit Ah uh, bukan sekali oh saya nak diet hari ni saya amalkan suku suku separuh. Hmm. Padahal kita ni biasa makan nasi satu pinggan penuh menimbun kan. Hmm. dia so, tak ada coklatlah sebenarnya. Dia tak ada coklatlah. So ha. kena baca hatilah. Nak tak kurus ni. Sebab kita nak ubah lifestyle. Selagi kita tak ubah lifestyle, selagi tu kita tak boleh capai uh, permanent uh, weight loss. Ha. Okey. Tadi kita kata soal uh, negara kita eh. Uh, uh -huh. Obesity paling tinggi. Mungkin boleh ada contoh negara-negara lain yang memang rakyat dia macam steady je berat badan yang kita boleh ikut contoh mereka lah. Boleh ikut contoh mereka. Sebenarnya kalau tengok di Asia Tenggara ni kita memang negara yang paling berbahaya. Ber, <laughs> mempunyai berat badan yang paling apa negara yang paling obes. Paling obes lah. lah. Uh -huh. Alright. So apakah negara-negara yang kita boleh contoh? Uh, so sebenarnya kalau kita tengok dekat dunia ni ada lima uh, blue zone yang lah kita uh -huh. panggil. Uh, so which is blue zone tu adalah lima uh, negara tempat di dunia yang rakyatnya uh, paling sihat mm -hmm. dan uh, mempunyai umur yang paling panjang dan I mean, ada 100 tahun ke atas tu paling ramailah mm -hmm. okey so uh, boleh je google blue zone tu dekat mana salah satunya adalah di Sardinia Itali uh, di Loma Linda California mm -hmm. uh, di Okinawa Okinawa Jepun so mm -hmm. saya sebenarnya dah lamalah study pasal blue zone ni so apa yang Uh, especially di uh, Okinawa Jepun apa yang mereka amalkan adalah mereka mengamalkan konsep yang dipanggil uh, 80% kenyang so mereka sebenarnya uh, ...semacam kita uh, Rasulullah pernah cakap makan sampai uh, berhenti sebelum kenyang so mereka mengamalkan konsep tu di mana mereka makan 80% sahaja kenyang so mereka tak makan sehingga betul-betul kenyang sampai tak boleh bernafaslah right uh, so Ya, pertama itulah yang kedua adalah mereka banyak mengambil a uh, plant based hmm. ataupun makanan daripada tumbuh lah. Baik. baik baik saya harap semua faham dengan topik kita nak kurus ni perlu ataupun tidak saya rasa doktor, uh, puan dah jawab dengan cukup jelas perlu ataupun tidak ada dua jawapan jadi pandai-pandailah kita fikir supaya anda faham dengan topik kita minggu ini terima kasih sekali lagi puan atas waktu yang diberikan kepada anda terima kasih kerana menonton make it short make it sweet senang faham jumpa lagi minggu depan bye bye